Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada Program Flight Detective ingin memperkenalkan satu projek ciptaan baru kami, iaitu Flight Scanner. Flight Scanner menggunakan sistem AI dari aplikasi Teachable Machine. Tujuan alat ini dicipta untuk mengesan paras banjir berlaku. Ciptaan kami telah menepati the Global Goals Sustainable Development, iaitu Climate Action. Climate action ialah usaha untuk mengatasi masalah yang berlaku. Ciptaan kami ini ialah ciptaan pertama yang dikeluarkan di dunia yang menggunakan sistem AI. Okey, di sini saya akan memperkenalkan model fungsi iaitu Flight Scanner. Yang pertama, kita ada penanda aras. Di sini kita telah mewarnakan penanda aras ini dengan warna hijau, kuning dan merah. Hijau menandakan aras selamat, dan kuning menandakan aras amaran, dan merah menandakan aras bahaya. Buktinya ada di sini. Aras selamat lebih peratus daripada aras amaran, aras bahaya. Okey. Yang kedua, kita ada house control, yang di mana kita akan meletakkan kamera panel solar. Okey. House control ini kita akan meletakkan kamera. Kamera itu akan bersambung dengan sistem aplikasi AI Teachable Machine di sini. Okey. Yang ketiga, kita ada bangunan. Bangunan ini telah dilengkapi dengan siren. Siren ini akan bersambung dengan kamera daripada house control yang akan mengesan penanda aras di sana. Okey. Saya akan menerangkan bagaimana Flight Scanner menyelesaikan masalah. Banjir kilat sering berlaku tanpa amaran yang mencukupi, menyebabkan penduduk tidak mempunyai masa yang cukup untuk membuat persiapan menghadapi bencana. Sebab itulah kami membuat projek ini dengan kebolehan AI untuk memesan paras air dengan kecepatan yang tinggi. Sistem ini dapat memberi amaran awal yang tepat untuk penduduk membuat persiapan menghadapi bencana. Kajian ini memperkenalkan penggunaan Teachable Machine sebagai alat untuk melatih model AI dengan data spesifik banjir. Kami akan melatih aplikasi ini untuk mengetahui aras banjir. Okey, saya akan menerangkan bagaimana Teachable Machine ini berfungsi. Okey, kami telah melatih Teachable Machine ini untuk mengenal pasti aras air. Okey, sekarang kita boleh lihat aras air dalam keadaan selamat, dan aras selamat peratus dia tepat pada 100 lah daripada yang lain. Okey, kita lihat pada aras amaran. Apabila air meningkat ke aras amaran, dia akan bunyi siren lah untuk memberi isyarat kepada penduduk-penduduk untuk berpindah segera. Okey, sekarang kita boleh lihat kat sini aras amaran lah. Peratus dia tepat pada 100 lah daripada yang lain. Okey, kita lihat ke aras seterusnya, kepada aras bahaya. Okey, apabila air meningkat ke aras bahaya, siren dia akan bunyi lagi kuat lah. Okey, sekarang kita boleh lihat peratus pada aras bahaya. Peratus dia tepat pada 100 lah, ataupun lebih pada yang lain lah. Okey, kami akan paintingkan reka bentuk ini di bawah MyIpo supaya tidak ditiru oleh orang lain. Dan kami akan mengenakan tindakan terhadap sesiapa yang meniru projek ini. Dan kami akan berkolaborasi dengan Jabatan Pengairan dan Saliran Negeri Kedah.